excited as the name is Razor Dude. And today, my friend, we gonna play a game called Forgotten School. Ya, salah satu game seram Jepun. Kali ini kita akan main game seram Jepun. A short Japanese VHS horror. So, kita akan menerokai sekolah yang sudah ketinggalan di Jepun. Okay, ini salah satunya kita mau aku untuk aku main lah game seram Jepun. Dan ya, mari kita tekai sama-sama lah kan. Macam biasa lah game seram-seram ni, apa nak pergi sorang. Jangan harap lah. Mari kita pergilah sama-sama, okay. Mari kita start dulu game ni. Apa ni? Where is everyone? I better hurry or I will be late for class. Okay. Oh, tu dia kelas kita. 200 lagi berapa meter gitu. Kita terus masuk ni ya. Kita terus masuk game. Okay, sekarang ni kita macam pegang kamera lah sekarang kan. Screen ni macam berpeluh. Aku berpeluh kot. Panas. So konsep dia sekarang ni, dia berkonsepkan kita tengah record guna kita punya kamera lama lah kan. Dulu sekarang, dulu guna VHS tape. Yang jenis masuk seketul gerabak besar tu. Macam tape tu, bukan CD tau. Tape. So sekarang kita kena pergi ke atas tu. Okay, sounds easy enough. Okay. Awal aku rasa macam kan. Aku tengok apa? Tengok rekod. Oh, rekod tekan E. Okay. How the heck I'm going to get up there, guys? Kita lompat. Lompat apa? Nak lompat apa? Kita kat bawah. Alamak. Nak lompat pun tunggu lah. Dah lalu betul tak? Sekarang kita nak naik atas. Okay, kita jumpa tangga. Okay, kita buat vlog, guys. Okay, hari ni kita berada di sekolah sudah ketinggalan di Jepun. Ya, yeah. Dan saya kesorangan sekarang. Saya tidak tahu sama ada ini hari siang atau malam atau senja, kerana saya tengah rekod video. Dan saya bersama, saya seorang saja. Ya, kita dah sampai, guys. Ini dia, guys. Okay. Okay, awak aku rasa. Ramah-ramah. Han nampak apa aku nampak tadi? Tak nampak. Mampus lah. Aku nampak, maksudnya aku masih hidup lah. Budak perempuan. Tangan aku dah basah dah. Maaf, ya Allah. Rehat. Kita lari terus pergi kantin beli ayam goreng. Static void. Wuih. Kita kalau pakai kamera ni kita nampak, guys. Nothingness. Nobody. Oh, what the heck? Loser. And it. Idiot. No one. Idiot. They're watching you. They're watching me. Oh my god. I'm gonna die. I'm gonna freaking die. Oh, there's tulisan yang kita boleh nampak guna VHS. VHS. Tak ada, kita nampak camcorder lah. Senang cakap camcorder lah. Wih, tulisan ni sebut apa? Lifeless. Dumb. Sloth. Tak apa benda. Oh, tu haiwan yang lembab. Oh! What the heck? Hello? Oh, maaf!
Okay. Aku rasa glitch. Guys, glitch guys. Guys, glitch. Oh, Allah Akbar. Okay. Kita broke the game. Okay guys, kita kembali. Tadi tu macam aku termasuk alam gaib terbiawai. Alah, dah habis. Dia masuk ke? Aku tak mau glitch lagi. They always watch you. Stop it, void. Worthless. What the heck is this eye, bro? What the heck? Mata apa ni gila? Wuih! Wuih! Beku! Wuih! Wuih, semakin... Ai. Semakin banyak ni, siapa? Oh! Wow. Wow! That is creepy. The library seems different. And I must say, we gonna die. We gonna freaking die this game, man. Woo, seram siang. Oh, tangan apa? Oh, Allah Akbar. Oh, hilang. Oh, kalau aku tutup, aku tak nampak. Patutkah aku pasang ke? Ay. Siapa ni? Ai? Ai! Cik Adi! Cik Adi! Oh, kau nampak kamera aku guys? Macam dia tak rekod guys, dia macam static. Hello? Okay, okay. Oh, apa-apa! Ya Allah, tengkorak pala otak dia. Ya Allah. Okay, we gonna die. Terang bodoh. Siapa duduk mai tu kat aku? Maaf. Am I dead? Is everyone I see dead? Camera? Forever guys. What the heck is that? Aku kalah kau.